Okay guys, so kita dapat banyak request daripada kita punya subscriber di mana mereka mahu kita untuk mencuba kad Visa TNG yang baru dikeluarkan oleh Touch 'n Go e-wallet, di mana kad ini dilancarkan tak sampai sebulan pun umur dia. So memang benda ini memang sangat baru. Jadi untuk dalam video ini kita nak lihatlah apakah saja fungsi, apakah kebolehan, apakah matlamat kad Visa TNG ini dikeluarkan, dan seterusnya kita nak lihatlah apakah perbezaan kad Visa TNG yang baru itu dengan kad Touch 'n Go lama ini yang kita dah biasa guna, ialah kad tol tu semua kan. Adakah kad yang baru itu boleh digunakan di tol, dan apakah fee yang perlu korang bayar untuk korang menggunakan kad Visa TNG ini, dan berapakah limit transaksi itu semua. Dan akhir sekali, selepas korang dah tengok video itu semua and korang still berminat nak guna kad Visa TNG ini, saya akan tunjukkan cara untuk korang apply kad Visa TNG ini menggunakan apps Touch 'n Go e-wallet. So itu bermaksud dalam video ini kita akan lihat secara keseluruhan tentang kad Visa TNG yang baru ini. So guys, kalau korang nak passive income, korang boleh gunakan Huobi untuk dapatkan 15% dividen setahun dengan hanya staking USDT sahaja, tetapi hanya up to 1k USDT sahaja. And then seterusnya, kalau korang nak dapatkan 8% dividen, korang boleh staking USDC di Bybit dan hanya up to 500 USDC sahaja. So guys, kalau korang berminat nak daftar Huobi dan Bybit, korang boleh daftar menggunakan link letakkan di bahagian description dan juga komen. So guys, jom kita tengok tentang kad Visa ini. Jadi kad Visa ini telah pun dilancarkan pada 18 Januari 2023 dan sekarang saya record adalah 6 Februari, bermaksud tak sampai sebulan lagi pun. Jadi matlamat kad Visa ini adalah untuk membolehkan user TNG e-wallet ini untuk membuat pembayaran online satu dunia. So sebelum ini kita hanya boleh menggunakan scan QR code tu semua, memang okey, tetapi kita dah tahulah memang selama ini kita membuat pembayaran memang guna kad debit, kad kredit, memang teknologi lama lah. QR code ni teknologi baru, so tak ramai lagi yang dah fully adopted QR code semua ini. And then seterusnya, apabila korang pergi ke luar negara, memang korang tak boleh lah nak guna QR code ini. Jadi di sinilah Visa datang untuk membantulah, yang mana membolehkan duit korang yang berada di dalam Touch 'n Go e-wallet ini digunakan untuk akses kepada satu dunia lah, mana-mana merchant yang terima Visa ni lah. Jadi itu adalah fungsi pertama, untuk membenarkan duit korang yang berada di dalam apps Touch 'n Go e-wallet ini untuk akses satu dunia online dan juga offline. Bermaksud korang boleh gunalah Visa card ini untuk membuat pembelian barangan online. Sebagai contoh lah, macam dulu di Foodpanda, bila korang nak membuat pembayaran, korang hanya boleh membayar menggunakan online banking ataupun menggunakan kad debit, kad kredit bank lah. So apabila Visa card TNG ini dikeluarkan, korang dah boleh lah membuat pembayaran menggunakan kad ini saja. So itu salah satu fungsinya. Cuma sekarang Foodpanda pun dah boleh guna Touch 'n Go e-wallet. So basically benda ini tak revolutionary pun, and in fact benda ini saya rasa macam dia ke belakang sikit lah. Patut teknologi ni kita makin lama makin maju ke hadapan, ini macam dia patah balik sikit. Saya pun tak tahulah kenapa. Jadi benefit yang seterusnya adalah untuk mereka ataupun golongan yang tak ada account bank. Jadi saya rasa mungkin terdapatlah ada beberapa golongan yang anti bank tu semua. So mereka tak percaya pada bank. Kesannya mereka tak adalah kad Visa, kad bank, memang tak ada kad debit, kad kredit tak ada. Jadi di sinilah Visa ini tap the market yang saya tak tahu wujud ke tak, berapa ramai saja kan orang yang tiada account bank. Jadi kad Visa ini, duit dia akan linkkan dengan duit yang berada di dalam apps korang. So kalau dalam apps korang ada RM100, kat korang pun ada RM100 lah, macam tu. Jadi untuk top up e-wallet ini, korang boleh pergi sahaja ke 7E ataupun mana-mana Razer merchant lah yang famous, banyak guna kat 7E lah. So kalau korang nak beli barang online, korang nak top up apps TNG e-wallet korang, so korang boleh pergi ke 7-Eleven sahaja. Jadi itu adalah dua benefit yang saya nampak lah menggunakan TNG Visa card ini, untuk orang yang tak ada bank, and then untuk membenarkan korang punya e-wallet ini akses kepada online punya purchase ataupun worldwide lah. Korang dah boleh bawa lah kad ni pergi luar negara. Sebab apa? Contohnya macam kad Touch 'n Go tol lama ni, memang korang gila lah kalau korang bawa pergi luar negara, memang tak function. Tapi bila korang ada kad Visa ini, dia function lah sikit kalau korang bawa pergi luar negara. Tapi kalau korang nak pergi luar negara, saya rasa lah kad Visa TNG ni pun tak function sangat. Sebab apa? Dia hanya ada ringgit currency saja di dalam korang punya kad tu. Tetapi kalau korang ada kad Wise ini, sekarang ini Wise memang sangat famous untuk korang pergi ke luar negara. Sebab apa? Dalam kad ini saya ada macam-macam currency guys. Saya ada USD, saya ada MYR, saya ada Thailand Baht, semua currency lah insyaAllah ada dalam kad ni. Tapi korang kena check dulu. And then kalau korang tak ada duit tersebut, contoh korang pergi ke US, korang tak ada duit USD, dia akan auto convert lah duit korang daripada ringgit menjadi USD, tapi manually korang boleh convert lah MYR korang menjadi USD dan dikenakan fee yang sangat sikit lah. So bagi saya lah, kalau korang nak pergi luar negara, korang better dapatkan kad Wise ini, dan kalau korang nak dapatkannya, korang boleh daftar menggunakan link yang saya letakkan di bahagian description dan juga komen. Korang tak perlu membayar fee sehingga RM2,500. So memang sangat jimat lah
lah kalau korang gunakan link yang saya letakkan di bahagian description. Jadi itu adalah sedikit sebanyak tentang benefit yang saya nampak menggunakan Visa Card TNG ini. Kalau korang ada idea lain, apakah yang boleh korang guna tentang kad ini, korang boleh komen dan share lah idea korang tentang kad itu. Jadi sekarang ini pula saya nak lihat tentang perbezaan di antara Visa Card dan juga Touch and Go card yang lama. Apakah beza kad baru dengan kad yang lama? Jadi dua kad ini memang adalah dua kad yang sangat berbeza. Satu Visa Card, kad baru. Touch and Go card adalah kad yang lama. Even NFC yang baru keluar tu kan, tapi itu adalah dikategorikan sebagai kad lama. Jadi apa yang kita boleh nampak di sini, ini sebenarnya adalah dua benda yang berbeza kerana dia menggunakan dua network yang berbeza. Jadi Touch and Go kad baru ini diorang menggunakan network Visa. So bila korang membuat pembayaran, Visa network ni lah akan verify korang punya payment tu semua. Tetapi untuk Touch and Go card ini diorang menggunakan Touch and Go punya network. Jadi ada dua network yang berbeza, network Touch and Go dan juga network Visa. Sebab itulah kad ini sebenarnya tak sama. Dia merupakan sebuah kad yang sangat berbeza, network yang berbeza. Jadi daripada awal lagi, CEO Touch and Go iaitu mereka telah pun mencuba untuk menggabungkan kad Visa dan juga kad Touch and Go, tetapi mereka gagal dengan sangat teruklah. Di mana apabila mereka cuba untuk membuat pembayaran, dia akan pening, mesin tu akan pening. Kadang-kadang dia detect Visa punya network, kadang-kadang dia akan detect Touch and Go punya network. Jadi dia dah jadi tak konsisten, memang jadi sangat chaos lah. So mereka dah cuba semua, memang tidak berjaya. Akhirnya mereka mengeluarkan kad yang Visa sahaja, sebab kad Touch and Go yang biasa dah ada, network Touch and Go dah ada. Jadi mereka just fokus kepada kad Visa. Jadi kita tengok kat sini, kad issue adalah dua entiti yang berbeza. Pertama, Visa Card ini dikeluarkan oleh Touch and Go e-wallet dan kad lagi satu ini dikeluarkan oleh Touch and Go. Dan kita tahulah company ni ada dua. Maybe yang Touch and Go e-wallet ini dikeluarkan oleh Touch and Go Digital Sendirian Berhad, manakala kad yang lama ini Touch and Go biasa ini mungkin dikeluarkan oleh Touch and Go Sendirian Berhad. Jadi ini perbezaannya adalah satu adalah TNG Digital dan satu lagi Touch and Go biasa sahaja. Jadi kita sambung, Visa Card ini boleh digunakan di satu dunia dan online, tetapi untuk kad Touch and Go yang lama ini hanya boleh digunakan di Touch and Go Touch Point. Senang cerita, tol dan juga rapid transit lah, LRT, MRT itu semua. Jadi kad balance, duit yang digunakan untuk Visa Card ini adalah menggunakan e-wallet balance, manakala untuk kad Touch and Go yang lama ini duit yang ada adalah pada kad tersebut. Maknanya kalau korang ada 10 kad yang lama ini mempunyai baki yang berbeza, manakala untuk Visa ini dia akan linkkan kepada korang punya apps Touch and Go e-wallet. Jadi kad Visa ini ini adalah soalan cepu emas. Boleh tak kita guna kad tol? Jawapannya tidak boleh. Memang tak boleh sebab dia network yang berbeza. Bila korang pergi kad tol tu yang kita dok touch tu, yang itu menggunakan network Touch and Go lah. Tetapi di kad ini kita hanya ada network Visa. Memang tak boleh lah. Macam saya cerita tadi, diorang dah try tapi tak berjaya, so tak boleh guna. Tetapi untuk kad lama ini memang itulah function dia kan, untuk menggunakan di tol dan juga mass transit ataupun LRT, MRT itu semua. Dan untuk parking, yes, kad Visa ini boleh, tetapi korang kena tap pada, ada banyak tiang box bila korang masuk parking kat mall, nanti ada banyak box tu, korang kena tap pada Visa lah. And then kalau korang pakai kad lama ini, korang tap pada Touch and Go punya terminal. Jadi itulah perbezaan di antara Visa Card yang baru dan juga Touch and Go card yang lama. Memang basically different product, memang diorang tak correlated langsung lah, memang sepatutnya tak disamakan langsung. Sebab tu kita boleh nampak pada awalnya mereka introduce kad ini Touch and Go Visa Card. Itu yang orang koyak tu sampai kerajaan sendiri pun tegur, benda lah nama macam ni kan, mana boleh, orang pening kan, saya pun pening. So apa yang berlaku sekarang ini dah jadi lain, dah jadi Visa Card saja dah. Dia orang dah buang lah Touch and Go kat depan ni, dah jadi Visa Card saja. So Touch and Go card ni adalah untuk kad yang lama. So dengan itu mereka dah tak pening-pening lah. Jadi korang juga boleh membuat cash withdrawal menggunakan kad baru ini, Visa Card ini, di mana maksimum adalah RM5,000 untuk sehari. So apa yang saya nampak lah kan, korang boleh gunakan kad Visa ini untuk korang withdraw duit daripada korang punya credit card. So kalau korang ada credit card, nak withdraw duit memang sangat susah dan korang dikenakan interestnya agak tinggi. So kalau korang nak bypass interest tu semua, korang boleh top up apps TNG e-wallet korang, and then korang boleh withdraw guna kad Visa ini di ATM, tapi korang dikenakan fee sebanyak RM40 di sini. Itu salah satu cara lah saya nampak loophole yang boleh korang jimatkan duit korang. And then ini adalah untuk online transaksi dan juga offline transaksi. Online transaksi ini seperti korang membeli di Shopee, di Lazada, di mana-mana online punya platform, dan offline transaksi adalah di PayWave dan juga PIN, yang mana korang biasa kalau korang pergi mall, korang pergi kedai, korang akan wave tu semua, itu akan included dalam online transaksi. So ini semua adalah limit dia, korang boleh pause dan korang boleh baca lah apakah limit yang korang ada untuk online transaksi dan juga offline transaksi ini. Dan seterusnya kita tengok tentang fee. Ini adalah fee yang korang bakal dikenakan kepada korang. Jadi untuk apply kad Visa ini,
korang dikenakan sebanyak RM10 termasuk delivery fee RM5 and then ada annual fee guys. Ini yang menjadi kemarahan rakyat ramai. Korang dikenakan fee RM8 setiap tahun, bermaksud setiap tahun korang akan didak RM8 setiap tahun. So agak pisang lah. And then yang seterusnya, apabila korang membuat withdrawal di ATM di dalam negara, korang dikenakan fee sebanyak RM1 4%. Kenapa 4% ni pun saya tak tahulah. Biasanya kalau kita di Maps, kita withdraw di mana-mana ATM yang support Maps, kita dikenakan fee sebanyak RM1. Jadi 4% ni saya tak tahu mana datang. Mungkin daripada segi nak cover cost diorang, cover cost staff TNG Digital ini, ataupun nak membuat keuntungan lah senang cerita kan. And then bila korang pergi ke cross border luar negara, korang withdraw ke ATM kat sana, korang dikenakan fee sebanyak RM15 guys. So itu adalah fee yang dikenakan kepada korang. Jadi korang boleh decide lah adakah fee tahunan RM8 ini berbaloi ataupun tidak kepada korang. Korang komen. Jadi itu adalah sedikit sebanyak tentang Visa Card yang baru dikeluarkan oleh Touch 'n Go ini. Jadi andai kata korang dah tengok video ini, korang berminat pula kan nak apply. Jadi kita nak tengok pula macam mana korang nak apply kad Visa ini. Jadi pertama sekali korang perlu buka korang punya apps TNG e-wallet ini, and then seterusnya korang pergi ke bahagian bawah ini, korang tekanlah Visa Card ini kan. Tekan and then korang boleh nampak this is not a TNG card. For tolls and public transportation usage, kindly use the Touch 'n Go card. Jadi dia dah bagi tahu awal lah. Sebab pada awal ni memang saya pun sendiri ingatlah yang kad ini kita boleh guna kad tol lah. Memang sepatutnya, memang daripada dulu lagi kita dah idamkan kad yang boleh guna untuk semua benda kan. Boleh pergi kad tol, boleh guna untuk pembelanjaan harian, all in one card. And then ada juga apps e-wallet yang mana kita nak top up pun online saja. Memang kad ni memang sangat perfect lah. Tetapi sayang sekali mereka tidak berjaya melaksanakannya. Mereka boleh tapi mereka tak nak buat lah. Mungkin costnya tinggi ataupun profit nanti kurang, saya pun tak pasti, tapi mereka tak nak buat lah. Alright, jadi kita akan get card now. Kita akan terus, and then korang boleh isi sebanyak 17. Korang nak tulis apa nama kat sini, tapi tak ada nama pun nanti. Lepas korang isi nama korang, and then korang tekan next. Alright, jadi saya telah pun isi saya punya detail, and then korang kena buat confirmation. Okay, dia kata start spending even without a physical card. Maknanya even saya tak ada card pun saya dah boleh membuat spending. Kerana demand yang sangat tinggi, you je banyak demand. Siapa je saya nak card macam ni? Please expect a delay in card delivery. Your card will be sent to you once it's ready. Okay, got it. Jadi ini adalah confirm purchase. Korang perlu membayar RM5 di bawah ini. So memang betul lah dia waive korang punya fee. Annual fee tak ada. Hanya ada delivery fee iaitu sebanyak RM5. So kalau detail korang semua okay, and then kita akan tekan pay now. Alright, so saya telah pun paid benda ini. So saya tekan done. Jadi you are in control. Find out what you can do with your Visa card. And then kita boleh shop online tanpa ada card pun kat kita. And then enjoy a competitive rate, exchange rate, cash withdrawal made easy. Alright. So guys, saya nak ingatkan lagi di mana dalam video ini saya ada selitkan QR code di mana korang boleh mendapat ampau free bila korang claim QR code ini menggunakan Touch 'n Go e-wallet. So gulalah mencari di manakah terselitnya QR code itu. Duit free guys. Siapa nak bagi? Guys, kat sini saya nak cerita macam mana korang boleh dapatkan duit RM75 dengan hanya hujung jari saja guys. Sangat mudah, sangat simple. Korang duduk pun boleh buat duit. Cuma dia ambil masa 30 hari lah. Caranya adalah sangat mudah, di mana korang boleh daftar Luno. Luno adalah sebuah crypto exchanger, tempat untuk korang membeli kripto. Tetapi mereka sedang memberi reward RM75 guys pada mereka yang baru nak daftar Luno. So kalau korang tak ada akaun Luno, korang boleh daftar Luno sekarang juga guna link yang saya letakkan di bahagian description. Dan jangan lupa masukkan kod ini supaya korang dapatlah free reward RM75 ini. So seterusnya adalah korang perlu deposit RM260 dan belilah apa-apa saja kripto. Tapi nak senang, korang beli saja Bitcoin sebanyak RM260, and then korang hold selama 30 hari, korang akan terima free reward RM75 setelah 30 hari tersebut. So dalam masa sebulan korang telah pun mengalami keuntungan 30% daripada korang punya modal guys. Semuanya di hujung jari sahaja. Tapi korang kena adalah duit RM260 ini. So guys, saya rasa memang sangat-sangat rugilah kalau korang tak utilize opportunity yang sangat mantap seperti ini. RM75 guys. Siapa nak bagi guys? Free money. So guys, terima kasih banyak kerana menonton. Korang memang terbaik. Kalau korang belum lagi, tekan button like dan subscribe. Nak minta tolong korang tekan sekarang juga. Korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.